kita bunuh. Serang, serang. Ambil dong, kita ke kapaknya. Lontar kapak, kayak mati. Lari, lari, kita udah lontar kapak. Lari, lari, kapak dah. Kita udah pakai kapak. Jangan bunuh bangau, jangan bunuh. Hoya hoya, nama saya Bangau dan hari ini kita akan main The Mask bersama Horkidemy. Kalau hati suka dengan video-video Bangau, bagi like, share, follow dan subscribe. Kalau adik tak suka pun, boleh unsubscribe bila-bila masa. Dan tanpa membuang masa, kita main The Mask. Aduh. Ah, ambil kamera, ambil lampu. Okay, let's go. Kita main game The Mask, hantu. Horkid, mengurat ya. Horkid mengurat. Kenapa Horkid ni? Kita mulai cari kapak. Kamu di mana? Bangau seorang diri lagi. Mana Horkid? Alamak, Horkid bos. Wih, ada hantu dekat. Kamera. Okey, dah dengar. Bunyi kamera. Ah, bangau di gua kecil ni. Eh, siapa yang mati dekat bangau? Dengar. Ini gelap lah. Dengar. Jauh bunyi kamera Horkid. Bangau nak berlari je ni, lari mati pun matilah. Ah. Mana ini? Klik lagi. Tekan lagi. Ah. Bunyi macam hantu lah. Ada bunyi macam hantu lah. Mana tu hantu? Ada hantu di sini. Orgi tengah hantu merah. Betul. Orgi dekat dengan bangau. Sekejap. Jangan mati lah. Bobo bayi. Ada hantu lah dekat bangau. Bangau lari dulu. Hantu. Hantu merah. Bangau dengar bunyi hantu merah kan? Dengar. Ini. Bangau jumpa jalan hari tu. Jalan hari tu yang ada kayu. Bangau di tempat kayu. Siapa tu? Ha, ada orang pakai kamera. Pergi ke tempat tadi yang jalan buntu tu. Bangau di jalan. Siapa ini yang pakai kamera? Bangau ada dengar kamera orang lah. Siapa ini? Siapa yang dekat bangau? Wah, Horkid mati. Bangau nampak Horkid mati. Horkid mati depan bangau. Apa ini? Horkid mati depan bangau. Horkid mati depan bangau je. Bangun nak jumpa Horkid mati. Ada batu lah. Tolong. Bangau jumpa lubang yang hari tu. Ada kamera lah. Kamera. Hai. Takut ada kawan sini ya. Hai. Jadi dia ramai. Dah. Mana? Masuk gua cepat. Sama ni. Dah mati. Mati ya? Mati. Ada tu. Lari. Tolong. Okay, hidup. Bangun. Kutuk besi je. Kenapa tu? Aduh, sini. Horkid.
Iya, hantu bulat. Hantu bulat, hantu bulat. Tuh, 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 hantu bulat. Mati, itu mati, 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 mati. Jangan, jangan dekat, jangan dekat. Hantu bulat, hantu bulat. Ya, hari kita nak buat apa? Sebenarnya hari kita nak buat apa? Ah, nak buat apa? Saya ada batu. Hari kita buat apa? Baling batu kat dia. Oh, boleh baling ya? Baling. Tapi saya ada batu. Eh, dah. Bangau buang. Dah baling. Tapi tak ada apa-apa pun. Bangau baling tak kena. Alamak, tak kena. Hai. Okey, jaya. Ari. Eh, dia dekat. Lari. Siapa mati? Bapak-bapak mati. Mati. Alam. Siapa lah tu yang kecau tu? Siapa lah tu kecau? Siapa lah tu? Ah, buat nak cari nahas betul. Cari nahas. Ah, memang cari nahas. Ih, baterai tinggal 2 lagi lah. Sebab bukit. Iya, ada jalan. Eh, dah jumpa lagi lubang rahsia. Okey, dah jumpa lubang rahsia ni. Ni yang jumpa. Okey. Alamak. Patutnya batu tu untuk musnahkan kayu. Ah, betul lah. Sampai sini pula. Bangau kena cari kayu. Bangau kena cari batu lagi. Mana ada lagi batu? Dah lontar tadi. Dah. Lontar batu tadi dah. Ya, kita kena pergi kat tempat. Oh, orang jumpa batu. Kan sini. Ah, dengar. Okey, hai boy. Ah, jap. Bangau dengar bunyi kamera tak, Bangau? Dengar. Bangau sedang main kamera. Okey, bangau cuba jejak bunyi kamera. Boy. Boy, kat mana boy? Saya tengah cari ni. Okey, kita kasih Bangau dengar bunyi kamera, okey? Dengar? Oi dah, Iyado pun dah join kita. Iyado dah join. Oi, gelap ni. Gelap. Dengar ya? Siapa tu? Ah, dengar tu. Dengar. Hantu bulat. Aduh. Mana ni? Orakit. Kenapa? Saya jumpa. Kita jalan je lah. Tak boleh lah. Kita jalan je. Ah. Janji kita ingat. Siapa ni? Aduh! Mati. Wah, dibunuh ya. Bangau dibunuh. Punya sedih. Dibunuh hantu hitam. Bunuhnya hantu hitam. Takutnya. Ambil barang dulu. Mata buat ini. Nah, balas dendam dengan hantu merah tuh. Nak balas dendam dengan hantu merah. Beraninya dia begitu nih sama Bangau. Aduh. No, Zenzu mati. Zenzu mati ya? Alamak. No, Zenzu mati. Maafkan Zenzu. Terpaksa. Aduh. Oh, alamak. Okay. Mana? Boy. Let's go. Mana jalannya? Tunggu saja. Boy. No, dia kat tempat apa-apa. Hah? Bangau dah mati? Tunggu lah. Gelap lah. Oh, gelap. Siapa ni senyum? Zenitsu. Ayo doh. Oh, mana kita nak jalan ni? Ha? Pusing. Gambar-gambar sikit. Bangau dah jalan ni. Okay, Orgi dah ada batu, dah ada kapak. Oh, Orgi dah pasang pun lah. Salah jalan ni? Okay. Kita di mana ni? Bangau di mana? Bangau lagi seorang. Dengan Iya do. Bangau dengan Iya do. Bangau dengan Iya do. Okay, jangan dijumpainya hantu merah tu lagi ya. Jangan dijumpai lagi hantu merah tu tadi tu. Oh, kita jalan je. Jangan takut. Kita gerak je. Hantu putih. Siapa yang mati tu? Siapa mati? Mati saya. Oh, boy. Boy. Tadi orang tempat tadi. Itu hantu tu dekat kita lah. Boy. Saya kena makan dengan hantu merah. Hantu merah. Orgit mana? Orgit ada kat satu gua kecil. Orgit dah ada handphone, dah ada kapak, dah ada rock, dah ada kamera, dah ada dislike. Semua lengkap. Siapa tu yang main kamera? Siapa main kamera? Sekarang ni Orgit tengah
Tengah macam. Okay. Sini, boy, sini. Eh, jauh. Bukan kat sini, bangau. Bukan kat sini, bangau. Ya. Jauh. Di mana Orgit? Okay. Orgit mana hilang? Bangau kat mana tadi, bangau? Bangau kat sini, bangau. Okay. Oh, tu. Boy pun jumpa. Bawa lontar! Guna kapak! Semuanya mati! Semuanya mati! Bangunlah seorang itu! Bangunlah seorang itu! Ada baterai lah. Dengan strategi dia janganlah. Serang di belakang bangau. Hantu merah tu. Bangau tak ada kapak. Tapi kapak awak. Itulah bangau dah cop dari tadi tak ada kapak. Tak apa, kita lari. Argit, bangun seorang. Ini ni geng. Nampaknya tugas kita bangun seorang je. Tugas saya. Saya nak dapatkan handphone supaya boleh main game. Okey, main game. Sesat lah. Siapa ni? Dia dekat lah. Dia dekat. Jangan dekat bangau. Jangan dekat bangau. Weh. Tak ada jalan lain lah. Dia dapat bangau. Lari. Dah selamat sini. Kalau saya nampak bangau, saya lari je. Kalau bangau nampak boy pun bangau lari je. Aduh, apa ni? Bangau lagi lah, kau bawa ke belakang. Mana ni jalan dia ni? Zenitsu. Gelap. Siapa ni? Ada Zenitsu lah. Boy. Jumpa. Yes. Lari ya. Ada ya, ada batu ah. Tak ada batu lah. Bangun tak ada batu. Oh, tak ada. Tak ada batu lah. Okay. Mari kita serang. Bobo, bangun nak habis baterai dah. Bangun nak habis baterai. Siapa? Belakang. Sini gua kecil tu lah, tapi tak ada batu lah. Ya, Orgit ada batu. Okey. Siapa mati? Siapa mati? Tak tahu. Macam mana? Jalan. Lontar. Slow. Cari kapak. Ada lebatu. Lontar. Okay, dah situ dah dia terjatuhnya. Di mana ni batunya kan? Mana kapak tadi tu? Mana kapak? Kapak, okey. Kali ini kita boleh bunuh lah. Mana kapaknya? Okey. Lepas ni. Nanti ramai-ramai kena mati disebabkan. Ada orang tinggi. Okey. Kita terbang. Terbang pula. Okey, kita cari hantu. Mari, kita cari hantu. Kali ini kita akan balas dendam. Karena membunuh kita. Ya, kita balas dendam. Boboiboy mati duluan. Bangau ikut dari belakang. Okay. Ini mana nih? Udah situ ama dia mati. Ada orang mati. Okay, dari sini dekat. Sedangkan kapak. Mana kapak? Okay, kapak. Sediakan kapak. Okay, guys. Lontar, ambil kau. Dah lontar kapak dua kali. Dan lontar dua kali. Tak tahu pun dia tak mati. Dia lari je. Kita dah lontar dua kali tadi. Dah dua kali lontar. Kak batu tadi dimash. Baling batu pun tadi dimash. Okay, mana lagi? Kita ada kapak lagi. Bangau, rasanya game ni ngebak bangau. Tak apa. Tadi baling dah mati. Peduli lah, kita bunuh. Serang! Ambil kau, kita ke kapaknya. Lontar kapak, ayo mati. Lari, kita dah lontar kapak. Lari, kapak dah. Kita dah pakai kapak. Jangan bunuh bangau. Jangan bunuh kapak. Aduh. Takut. Woi, bangau dibunuh. Aduh. Mati dah. Mati. Kita mati dah. Bangau dah lontar 4 kali.
Atau mati-mati deh tuh. Atau mati-mati. Sedih. Masih hidup. Sedih. Mau nangis. Itu mati. Record kita udah 20 menit. Bangun. Stop record.